Setiap sel dalam badan Anda mengandungi satu salinan genom melebihi 20,000 gen, 3 bilion DNA. DNA terdiri daripada dua rantaian, dipintal dalam helix berganda dan diikat oleh peraturan berpasangan yang mudah. Anda mewarisi separuh daripada DNA ibu dan bapa anda. Cetak biru genetik ini menjadikan siapa diri anda. DNA dan gen anda ibarat seperti pen dan pensel. Anda tidak boleh mengubah apa yang ditulis dengan pen. Itulah DNA. Tetapi, anda boleh mengubah apa yang ditulis dalam pensel. Itulah gen. Gen berfungsi seperti suis. Tubuh manusia mengandungi 4 juta daripada suis genetik ini. Menghantar mesej yang berbeza bergantung kepada sama ada ia dalam keadaan buka atau tutup. Pilihan gaya hidup sehat akan membuka gen baik. Gen yang diikat longgar boleh diekspresikan atau boleh dibaca untuk membentuk protein sebagai isyarat kepada sel dan akan menambah tag genetik yang baik kepada gen anda. Pilihan gaya hidup tidak sehat akan membuka gen buruk. Gen yang digelung ketat tidak dapat dibaca dan tidak boleh membentuk protein sebagai isyarat kepada sel. Ini akan menambah tag genetik yang buruk kepada gen anda. Apabila ekspresi gen menjadi disfungsi, ini boleh mengakibatkan pelbagai masalah genetik dan penyakit. Dan ini boleh diwarisi kepada generasi masa depan. Anda tidak boleh menukar cetak biru DNA anda, tetapi anda boleh menukar ekspresi gen anda. Membekalkan badan dengan metabolit yang mencukupi dapat membantu mengekalkan gen baik dan menggalakkan kesihatan. Memperkenalkan Cyanor X, makanan super yang inovatif untuk gen demi menggalakkan kesihatan optimum di peringkat genetik. Keunikan satu, Cyanor X adalah ramuan yang memenangi anugerah yang mengandungi lebih daripada 100 metabolit aktif dan unik untuk melaraskan ekspresi gen. Cyanor X menggunakan sistem penghantaran sona gen untuk mengimbas, mengesan, menempat dan mengekspresikan gen anda serta memulihkan kefungsiannya. Keunikan dua, teknologi inovatif dan berpaten dengan gabungan proprietary mempunyai 5 hingga 10 kali bio tersedia yang lebih tinggi daripada biasa. Proses proprietary musicalnya menggalakkan pertumbuhan bakteria lactobacillus yang menggalakkan kesihatan mikrobiota. Cyanor X terbukti mempunyai pelbagai manfaat kesihatan. Cyanor X, gen baik, badan yang sehat, generasi masa depan yang sehat. Cyanor X, makanan super untuk gen demi menggalakkan kesihatan optimum di peringkat genetik.